Alfa Zulu 5 di Pantai Sebandar, Alfa Mike. Alfa Zulu 5, NDY ada WBC juga. NDY, take the mic. Ya, selamat hari menuju ke Batang. Kalau WBC boleh pakai jamnya dia tu. Walau-walau tu. Okay, WBC Alfa Zulu 5 boleh copy NDY kau ba? Mungkin setup lah itu antena basic lah ni kan, halfway mau pakai 5/8 lambda. Nanti kita ambil lah dari DO buat. DO sudah jumpa semalam, relax saya bilang, antena kau jalan, radio jalan saja macam biasa. Begitu ganti WBC, ganti. Ya, Alfa Zulu 5 daripada WBC. Okey, WBC ada di home base. Okey, saya tengah buat recording dulu. Nanti Alfa Zulu 5 teruskan bercakap ya. Saya tengah buat recording. Roger, saya pun buat recording ni. Anda punya signal report itu 5 dan 3. Okey, NDY Alfa Zulu 5, saya minta signal report ganti. Minta signal report dari anda. Signal reportnya masih 10-2. Masih 10-2 tu. Boleh dipahami tu. Ya, itu ano, S-meter kau berapa? S-meter kau berapa? Audio check. Over. Cuba satu kali lagi, Pak. Audio check. Saya dapat kau S-meter 1-1. Tapi audio 10-2. Over. Okey, sama juga di sini abangnya tu. 1 tapi 10 sini. Okey lah itu. Ini mantap lah. Alfa Mike pun tembus lah. Bagi KK. Over. Big telco. Okey juga di sini siring masuk ni. Tapi ada sudah rintik-rintik sini. Pelan-pelan kau. Kalau hujan kuat kau lari. Kemarin kami main di hujan, kami tak peduli tu. Cowboy. Di kereta okey. Jangan di rumah. Rumah tak boleh kalau dah kilat. Kena cabut tu antena. Siapa yang di home base ganti? Rumah memang dah berdua lah. Bahaya, kereta datang. Masih bertahan lagi sini ni. Sambil makan-makan biskut. Okey, Pak, kamu go ahead. Okey, WBC, saya mau 1023 dulu. Ya, WBC di samping NDY. WBC, saya 1023. NDY, saya 1023. Semuanya over. Okey, saya copy itu NDY tadi. NDY itu dia punya roja 20 di mana Tanjung Lipat di bus stop. Over. Dia datang ke? Okey, bus stop. Okey, NDY WBC. Boleh copy ke saya punya audio? WBC saya boleh copy walaupun bukanlah 10-2, 10-1 kali ya. 10-1, boleh copy ke? WBC dia boleh copy kau tu. Ya, saya pun boleh copy tu NDY tu. Boleh copy NDY juga. Ya, kau kena respon tu. Jangan kasi post lampau lama. Over. Okey, saya boleh copy tu NDY tu. Boleh copy tu NDY kalau di Tanjung Lipat tu. Saya boleh copy dia punya audio sikit lah. NDY WBC 1, 2, 3, 4, 5. Terima audio saya eh. WBC, NDY sini, saya terima 10-2. Walaupun satu saja tu signalnya, masih boleh difahami tu suaranya tu. Masih jelas lagi, begitu, over. Okey, NDY, WBC, saya pun boleh copy audio anda 10-2. Cuma ada, kadang-kadang 10-2, kadang-kadang 10-1. Okey, walaupun bagaimana pun, saya tetap monitor 10-23. WBC dia tanya, kau di rumah atau di mobile? Okey, saya di Dungau. NDY WBC, saya di home desk. Terima kasih ZL kerana repeat info daripada NDY.
Okay, anyway, take the mic. Saya mau 1023. Kamu go ahead 515573. Anyway, for the final, take the mic. Thank you, Alfa 05. Ya, WBC, saya beli kopi. Dia bilang tadi, kalau sudah siap-siap. Bombes, bombes.